Okey, Assalamualaikum. Sekali lagi saya nak tunjuk macam mana nak verify domain kita. Contohnya website saya ni, saya nak verify domain ni dekat Business Manager. First, pergi dekat business setting masing-masing. Itu business setting. Turun bawah belah kiri ni, datang dekat pixel. Brand safety. Okey. Datang dekat brand safety ni, dia ada domain. Okey. Teknik ni kita kena terima kasih dekat Encik Ashauddin kita yang share. Brand safety ada domain. Okey. Klik add ni, letak nama domain kita. Okey, dia tak perlu ada /https ni, semua ni tak perlu. Okey, tekan add domain. Bila tekan add, dia hilang macam ni. Refresh page sekali. Refresh. Saya tak ada sebut R sikit. Okay. Dia keluar macam ni. Ni ada DNS verification. Yang mana beli dekat domain provider luar tu boleh follow yang ni. Tapi untuk EasyStore yang mana pakai domain percuma macam ni je, dengan EasyStore bagi, kita kena follow meta tag verification. Okay. Follow basic step ni, nombor satu, dia suruh copy benda ni. Copy to clipboard. Okay. Masuk dekat EasyStore. Pergi dekat channel. Tekan online store. Tekan edit source ni. Okay. Kemudian belah kiri, dia ada layout team.liquid. Tekan team.liquid ni. Okay. Call. Di barisan nombor 7 ni ada head. Okey, paste dekat sini. Dah paste tu, tekan save. Okey, dah save successfully. Dah berjaya save, keluar. Masuk balik kat business setting. Okey. Cuba tekan link yang dekat sini. Confirm nak tengok meta tag tu keluar ke tak. Okey, meta tag ni keluar. Masuk balik business setting ni. Tekan je verify. Okay. Tekan verify, dia sepatutnya. Dia keluar macam ni. Link domain kita dah di verify. Done. Okay. InsyaAllah lepas tu, website kita akan boleh meneruskan add conversion macam biasa. InsyaAllah.